Hayo, pagi-pagi sudah tunggu I dekat depan pintu, mesti sangat lapar sudah. Mari, kasih you makan makanan yang sedap. Let's go. Actually, banyak orang tanya saya kasih dia makan apa sebab dia sangat gemuk, dia punya bulu sangat cantik walaupun dia bukan indoor punya kucing. Inilah rahsia saya kasih si bunga gemuk, bulu dia cantik. Ini adalah makanan kering yang sangat premium. Dia punya protein kan sekurang-kurangnya 80% daripada haiwan. Rahsia yang kedua dia akan begitu gemuk ialah crab protein biskut ni sangat tinggi. Sekurang-kurangnya ada 33%. Dan biskut ni sangat-sangat kecil saja, senang kucing makan. Harga biasa dia RM40, tapi sekarang kami ada berpromosi. Cepat tekan beg kuning tengok korang dapat berapa.